CDR 1000. Hak ni dulu, teringin daripada dulu ni. Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semoga semua nak sihat, sihat selalu. Okay, yeah, boy. Alright. Oh, hari ni kita pakai full lah. Sweater, glove. So, hari ni merupakan hari special hari ni. Special day. So, sekarang ni saya nak menghala ke EL Chong Motor di Sungai Bakap. Bukan nak beli motor baru, bukan nak beli Lagenda yang dikata-katakan tu. Cuma saya nak pergi settlekan bayaran untuk RS Venom. Alhamdulillah. So motor tu hampir 2 tahun lah kot. 2 tahun. So hari ni dah settle last payment untuk RS Venom. Okay, tapi sayangnya RS Venom demam lagi. Saya pun tak bawa pergi check apa lagi tu. Duh, demam lagi tu. Tak apa, biar lah, nanti lah ada free-free bawa saya bawa dia pergi check. So sekarang ni saya bawa Sniper King lah. Sniper King jalan-jalan sikit. Motor spek Jetrock ni kena bawa dia jalan-jalan sikit. Kita tengok dia punya durability macam mana. So kita rasa masuk ke highway lah kot. Masuk kat habis sekejap turis lah, izin sana lagi senang. Alamak, saya silap ni. Okay, betul. Okay, so ini nak pergi settle payment untuk RS Venom. Dan juga masa video ni direcord hari ni ialah 3/1/2022, iaitu merupakan saya punya hari lahir. Okay, happy birthday to me. So terima kasih yang wish, terima kasih yang mendoakan. Saya rasa video ni keluar lewat. Sebab banyak video yang tak keluar lagi kan. Video ni keluar lewat, tapi tak apalah. Apa tu? So terima kasih yang mendoakan kesejahteraan. So hari ni pun hari special day, saya punya hari lahir. Dan juga hari ni pun nak pergi settle payment untuk RS Venom. Lepas tu mungkin balik tu ronda saat. And then lepas tu pergi ke YN lah, ambil barang untuk dipush. Macam biasalah. Macam saya ni selalunya, kalau rasanya lah, selalu kalau time-time hari lahir ni, saya suka ada masa me time. Me time tu kata macam untuk muasabah diri lah. Okay, me time. Lepas tu barulah nak pergi lepak dengan member ke, dengan family ke. Alhamdulillah lah. Memang saya macam tu lah. Macam sekarang ni lah, waktu saya punya me time lah. Selalu kalau saya punya me time ni, macam ni lah, keluar ride sorang-sorang. KP lah buat kerja, tapi sorang-sorang, tak ajak siapa-siapa. Santai-santai. Nanti tak perlu satu hari pun, kadang dia perlu beberapa jam pun dah okey dah. Naik santai, kata apa, ada me time. Kita muasabah diri, fikir apa yang kita nak buat untuk tahun ni. Okey, umur nak makin meningkat. Apa yang kita nak perbaiki. Okay, apa yang nak kita kata buang, benda-benda buruk ke, benda apa ke kan. Waktu ni apa sesuai. Selalu macam tu lah saya, waktu hari lahir saya akan sesa me time setiap tahun lah. Kata apa, masa bersendirian. Okay lah je lah, saya rasa tak ada apa-apa highway ni. Kalau ada apa-apa menarik, saya on camera, tak ada apa-apa pun. Saya terus sambung video ni bila nak dekat sampai di AL Chong. Alright, let's go. Alright, dah sampai izin 156 di Pohon Tebal, Jawi, Sungai Bakar. Hari ni keadaan highway cemerlang, tak jam apa sangat. Cuma banyak kenderaan di kawasan-kawasan yang easy-easy lah. Sedap. Best bawa sniper ni. Power dia cukup. Saya tak perlu nak full throttle pun, dah cukup lah. Hanya main suku throttle, dah best. Tu kalau main setengah tu dah laju lah. Kalau full lah lagi lah. Pula macam ni lah, suku lah. Dia tak sampai suku lah ni. Kalau ni setengah,
Ah, ni setengah. Main suku pun dah seronok lah. Oh, best. Selalu kalau spek besar-besar macam ni, orang kata kalau yang mana kaki kelajuan tu dia pikir nak lock lah. Kalau macam saya, saya seronok convoy spek besar-besar ni. Dia selesa. Cuma dia nak selesa macam motor-motor besar ni, taklah. Sebab apa, dia pun single piston. Okay, single cylinder. Lepas tu dia tak boleh, orang kata apa, dia punya comfort tu dia tak boleh lawan lah motor-motor besar. Motor-motor ni dia punya chassis, the length, suspension, the lane, engine dia berbeza. Cuma untuk kapcai ni, beza dia motor saya dengan motor standard Y15, saya laju lagi. Macam tu lah. Tapi comfort, bagi saya kalau betul-betul nak comfort, naik standard lah. Comfort eh, naik standard. Tapi kalau nak speed, ada up spec lah. Okay, itulah sedikit tips. Temperature pun 64. Alhamdulillah, temperature pun maintain 64. Alhamdulillah. Silap temperature patut pun sini eh, saya pergi pun situ. Kena-kena macam jeling pula. By the way, box saya yang pecah itu, untuk Y16 tu dah settle lah, dah siap lah. Sekarang tunggu saya nak free sikit, saya nak payment box lah, nak pasang. Mungkin kali ni nak pakai J-hook punya rack kot. Tak pakai dah macam dulu. Saya kadang-kadang malah nak pakai J-hook, tak apa lawa kan. Tapi dah tak ada pilihan, pakai pula J-hook tu. So Y16 pun nanti nak masuk camp tu kot. Masuk camp tu, lepas tu kita nak tengok macam mana performance. Nampak best lah dia punya pick up. Sedap. Oh, dia punya torque lah eh. Kalau Landerino tu dia kan ada horsepower, HP bawah tu torque. Kalau nak sedap bawah, tengok torque dia. Torque dia tu kalau tinggi best. Kalau macam nak tengok skuter eh, kalau skuter memang tinggi torque dia bawah. Standard-standard pun dah 20 lebih lah torque dia. Sebab tu skuter, bila kita tengok dia orang naik skuter, dia pulas eh, wuh lebih. Tapi bila power hujung, dia lembek sikit skuter. Macam kat macam ni kita boleh apa, dapatkan sedap-sedap dulu. Macam ni tok dia tak selesai 25 ke 26 lah. Saya nak check balik, lupa lah pun. Tok dia lebih kurang macam tu. Lepas tu horsepower 30 lebih lah. Bagi saya dah cukup lah. Sebab saya ni pun bukan jenis long throttle. Kalau tengok convoy-convoy yang saya buat pun bukannya convoy long throttle. Convoy mostly santai lah convoy. Semua makan-makan enjoy-enjoy the ride. Bukannya convoy yang long throttle lah. Selalu kalau nak long throttle ni, kalau saya lah, saya sama ada saya personal ataupun ada dah 2-3 team member yang nak test sentro. Itulah selalunya lah. Dan selalunya keadaan macam tu, saya off camera lah. Ataupun saya tak bawa GoPro langsung. Orang kata apa, test jentera haram. Awak boleh apa sedap. Best. Ini dia YQS. Hari ni kan saya ambil motor. Jom. Motor apa ni? Okay, jom. Api bayang setel semua dulu lah. Ui, rancong tu hari ni. Dah ribu sotih. Ui, boleh tahan mahal kau. Hari ni kalau naik santai-santai boleh ni. Pergi Thailand lah naik santai. Oh, motor tu besar. Z250. Second hand Ninja 250. Dulu saya cukup minat. Macam hijau Ninja 250. Fuh, dulu cukup minat. Tapi tak kesampaian nak dapat. Okay, semua okay. So, jom lah. Sekejap lagi kita sambung. Wow, Y16.zo. Apa? Baru ni, tak siapa tak ada guna hari ni. Jom lah. Okay, so sekarang kita berada di EL Chong lah. Oh, banyak motor-motor ni. Okay. Jom, nak settle urusan payment dulu lah. Last payment RM203. Last. Okay.
So settle lah untuk RSV2. Okay. Banyak skuter-skuter ni, SYM, T-Max. Ada nombor plate ni, siap exhaust tukang ni. Oh, dia ni XADV sebelah ni. Okay, jom lah. Nak pergi settle dulu. Kita tengok. Tarik tulis, tarik baru tulis bawah je. Pulang, bawah ya. Bawah. Okay. Thank you, kita semua. Alright. Okay. Alright, gang, settle lah. Honda RS150 settle. Yeah. Oh. Macam T-Mac ni. Beli T-Mac ni kita boleh geng abang bot YP. CDR 1000. Hari dulu teringin daripada dulu ni. Entah bila nak boleh memiliki. Sekarang ni malas lagi nak cari motor-motor besar. Handsome. Lah sampai tengok video ni, yang mana nak cari motor-motor ni boleh main sini lah. Banyak motor ni. Lambang mata kau ni. Kita dah jalan, dah settle lah, jom. Tak nak simpan dengan atas dah. Kau ada projek baru lah. Okay, alhamdulillah dah settle lah. Oh, lega, lega. Alhamdulillah, settle. Satu achievement ya. Bukannya memiliki motosikal tau. Kalau memiliki motosikal secara cash tu, itu ialah achievement lah. Okay, tapi kalau secara hutang tu, orang kata kita dapat target lah. Orang kata apa, macam mana apa kita target, kita dapat. Tapi satu achievement tu ialah bila motor tu dah jadi milik kita. Macam ni, waktu ni masa dulu beli cash. Okay, masa tu orang kata apa, kita buat keluar model untuk nak buat channel. Sebiji motor cash, lepas tu beli motor tu hutang lah kan, nak buat penerusan channel kan. Dan bila dah settle RS tu, alhamdulillah rasa lega. Rasa orang tu pun beban tu hilang. Walaupun bayang tu taklah semahal orang lain bayar motor, tapi kita rasa lega. Okay lah, jom nak ke White and Bikers ni. Aku tak faham datang apa ni. Walaupun pernah daripada dulu ni, tak ada ni. Jom. Minyak penuh lagi tu. Jimat siang aku punya J-Rod. lawa SMB ni lawa ni. Apa BWGS. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi saya dah tanya lah berkenaan motor kat Pecai. Saya tanya motor baru tahun ni ada tak? Dia kata tak ada lagi. Tak ada lagi. Tak apa lah, tak ada lagi. Lepas tu tanya juga lah motor second hand legenda tak ada. Tak ada. Dia kata sekarang ni motor bayar dapat. Tak ada. Dia kata kalau motor-motor baru lagi susah, macam NVX ke apa, dia pun tak banyak stok nak dapat. Susah sekarang ni. Mungkin kata apa, nak apa, tahun lepas punya PKP ni pasal kot kan? Jadi stok semua teruk. Yang mana dah dapat tu alhamdulillah. Dan saya pun alhamdulillah dapat dah Y16. Yang mana tunggu tu rasa ada lagi. Tunggu NVX V2. Macam lepas saya terbayang ni atas, dia rasa apa? Dia rasa sedikit kelegaan. Okay, rasa macam alhamdulillah ha. So adakah kita nak beli motor baru? Standby. Tapi tahun ni punya plan ialah motosikal yang bersisi kecil sikit. Sebab apa, kita nak try tengok cari geng-geng motor-motor yang sisi kecil. Saya rasa ramai je ni. Cuma tak ada siapa yang nak tolong bagi hype kan dia. Jangan risau. Tak, saya punya plan lah legenda. Sekarang ni saya dah hantar beberapa saya punya team member untuk mencari motosikal-motosikal second hand yang harga dia mur-mur. Barai tak apa, nanti kita buat lain. Don't worry, okay? Sebab apa saya tanya nak beli baru pun kena tunggu tau. Walaupun legenda kena tunggu, saya pun heran legenda je kot. Mungkin tak tahu lah, production line tengah ada ayun buat Y16 ke apa kan. Saya pun tak pasti.
ataupun tengah daya buat motor baru ke kan. Entah lah. Tapi tak apalah, slow-slow lah. Alright. So ada second hand, boleh roja-roja. Masa video ni record pun saya belum lagi mendapat motor second hand tu. Tapi kalau dapat, mungkin saya akan update awal kot dekat Instagram. Weh, lori ni seriau pula aku. Okey lah, jomlah kita terus ke YN Bikers. Santai-santai. Teringin juga lah nak buat balik macam dulu. Dulu saya rasa buat solo ride lah dulu. Sebelum saya buat video lah, saya rasa buat solo ride. Teringin lah nak buat solo ride. Itulah, tapi jadual penuh lah ni. Dengan basikal lagi, dengan ride team lagi. Bila dah ada komitmen macam ni, saya tak boleh nak orang tak apa, pandang remeh. Kedua, saya kena utamakan yang lebih utama. Okey. Okey, tengoklah nanti saya carilah satu masa kalau mungkin semua dah settle. Tapi kalau ikutkan team punya ride ni takkan settle sebab depa mesti minta ride nya. Geng-geng kayu basikal pun sama juga, mesti minta kayu punya. So tak apalah, kita tengoklah kalau ada masa-masa yang saya boleh curi masa tu, saya akan buat ride solo lah. Kalau ada lah eh. Ride solo ni seronok sikit. Dia boring kalau tak ada sembang-sembang, tapi dia seronok lah sebab kita boleh kita boleh mencari siapa diri kita yang sebenar. Itu dia yang best. Alright, dengan team dia seronok, dia team macam tu lah dia. InsyaAllah, tengoklah kalau ada kita buat solo right. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sampai dekat YN, kita sambung lah. Okay.